Assalamualaikum dan salam sejahtera. So ni first video YouTube lah, channel DNA Saham. Siapa yang tak kenal lagi, nama saya Nazmi Afiq. So kalau kat Twitter username Nazmi Afiq _ Instagram Nazmi Afiq _ juga, TradingView Nazmi Afiq, tak ada underscore. Hari ni just nak share tentang analisis counter Yaptek, counter besi. So kita sebelum tu kita tengok dulu lah apa yang menarik dengan Yaptek tu. Yaptek ni kan, first kali, okay, untuk Yaptek ni yang menarik dia sebab, okay, first kali kita try buat analisis lah. Kita fahamkan dulu dia punya stage analysis. Stage analysis ni, kalau siapa yang tak pernah dengar, boleh try baca buku Stan Weinstein dan juga buku Mark Minervini. So diorang banyak diorang dua orang ni antara yang banyak terangkan tentang stage analysis lah. So stage analysis ni benda paling penting sekali sebelum kita deep dive volume analysis, FA semua. Kita tengok stage analysis dulu. Kita kalau boleh kita nak beli dekat tempat-tempat yang betul lah. Alright, so kalau tengok dari segi counter Yaptek ni, first kali kita tengok daily lah, daily time frame. Okay, kita tengok daily time frame. Untuk yang swing, tengok daily time frame. Kalau untuk trend trader atau position trader, boleh pilih lah, tapi kalau trend trader dengan position trader, kalau boleh tengok dua-dua lah, weekly dengan daily. Sebab weekly penting untuk position dengan trend trader. Tapi kalau untuk swing trader, daily sahaja pun dah cukup lah. Okay, hari ni kita tengok dulu ke Yaptek ni, macam mana dia punya story behind chart ni. Okay, kalau kita tengok dekat area sini, start daripada 14 September 2020 ni, dia ada up gap. Okay, dia ada up gap. Up gap ni kita kira sebagai indecision, maksudnya antara supply dengan demand tu dia tak tahu nak pergi mana. So kalau buyer menang, akan berlakunya up gap ni lah. So, dia up gap plus dia break MA 200 ni, kita nampak memang menarik lah. So siapa yang tak faham lagi stage analysis ni senang je. As closing price above 200 MA dan juga closing price atas MA 50. So itu je stage 2 punya definition lah. Dia kalau dalam buku Stan Weinstein tu, dia cakap dia dekat 30 MA weekly. So 30 MA weekly ni, kalau darab 5 seminggu 5 hari trading day, 150 MA 150 lah. So kalau tengok untuk market sekarang, lebih ramai orang prefer untuk tengok MA 50 dengan 200 lah. Sebab ini adalah MA yang digunakan oleh hedge fund dan juga big fund lah. Kalau kita tengok dari Yaptek ni, yang menarik, sebelum ni dia dah ada kenaikan daripada September ni. Okay, start November, masa ni market memang very generous lah. Masa ni ada pilihan raya Biden kan, Joe Biden menang, start election US, banyak counter-counter yang naik lah bulan 11. So kalau kita tengok sekarang, untuk stage 2, so ni stage 2 lah untuk daily. So kalau kita nak increase probability kita untuk buat keuntungan, kita tengok juga kat weekly, adakah dia stage 2 dekat weekly juga. So kalau macam kita tengok Yaptek ni, dekat weekly pun dia stage 2 juga. So bila kita tengok kat weekly, ini sebagai workflow lah kan. Bila buat analisis, bila tengok weekly, kita try gariskan, tengok kat sini kan, ada 5 tahun ni. Okay, kita tengok resistance yang 5 tahun lah, yang highest 5 tahun. Sebab selalunya atas pada 5 tahun, selalunya dia dah jadi tak valid lah resistance ni. Sebab kalau kita fikir, trader-trader yang sangkut pucuk dekat tahun 2018 ni, kadang-kadang ada juga yang masih hold. Tapi kalau dah lebih 5 tahun tu, selalunya jarang ada orang hold. Nak macam retail trader macam kita ni, yang tak ada capital terlampau besar, selalunya kalau dah lama tak gerak, memang terus
jump counter lain lah kan. So ini adalah dia punya, kita panggil key level dia, 53 support resistance dia 530. Kalau kita tengok dekat tahun 2018 ni, kalau boleh kita scroll tu, tengok weekly, kita scroll, kalau boleh kita tengok scroll sehingga IPO lah. Maksudnya kita tahu macam mana dia punya behavior counter ni, macam mana dari segi behavior counter ni, dia jenis pump and dump ke, dia jenis naik cantik ke kan. So dekat situ kita boleh baca dia punya story lah. Okay, yang menariknya tentang YapTech ni, okay, kita tengok daily, kita tengok weekly tadi dah stage 2. Okay, kalau kat sini kita tahu bila dia dah masuk stage 2 ni, kat sini ada phase slow rising stage 2 lah. Okay, ni slow rising stage 2, and sini ada markup. Markup ni selalunya dia punya kenaikan harga tu laju lah. Kenaikan harga dia laju dalam berapa hari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dalam masa seminggu saja dia naik around 100%. Okay, lepas tu dia akan kita panggil dia area consolidation. Okay, area consolidation. So yang ni kita panggil area consolidation lah. Pada yang belum baca lagi kan, Trade Like a Stock Market Wizard, boleh try baca. Memang very great book, boleh tengok. So kalau kita tengok dekat sini, okay, bila saham, bila ada satu counter buat kenaikan macam ni, bila dia jatuh terus macam ni, kita kalau boleh, kita tak nak masuk terus dekat sini. Sebab kita bukan, kalau boleh, kita bukan nak masuk yang paling bawah. Kita bukan nak masuk yang paling bawah. Kita nak masuk dekat area yang, maksudnya area-area yang tepat lah. So kalau dekat sini kita nampak dari segi dia punya apa, dia punya kejatuhan tu agak tinggi, dia punya retracement tu agak tinggi. Boleh nak masuk, tapi untuk short term lah, untuk maksudnya short swing boleh tengok kalau sini 33%. Dia akan naik, tapi dia punya kenaikan tu dia tak sustain lah, dia tak lama lah. Okay, kalau tengok kat sini, kita panggil base ni. Okay, tengok kat sini, kita panggil base 1, 2, 3. Alright, kat sini kita panggil base. Bottom of the base ni, kalau tengok volume very low lah. So ini tanda-tanda yang seller dah berkurang, seller dah lemah, supply dah kurang. So bila supply dah kurang, ada demand sikit pun dah start boleh naik lah. Tapi kita tengok juga, kita tengok volume low, tapi dalam masa yang sama kita kena tengok juga dia punya retracement ataupun correction dia. Okay, kita tahu kalau konsep supply and demand, pullback ni dia terjadi oleh sebabkan penjualan lah. Pullback ni berlaku sebabkan penjualan. Okay, so bila berlaku penjualan, kalau macam ni kita nak tengok, kalau tengok kat sini retracement dia 33%, dekat sini 17%, okay, dekat sini dah 11%. Selalunya sebelum dia buat kenaikan, untuk dia buat continuation pattern lah. So kalau maksudnya dia break 530 macam hari ni closing, dia dah closing atas 530, 535. So kalau kita nak masuk breakout ni, kita kena tengok closing lah, dia closing atas tu ataupun maintain a few candle atas area resistance lah. Kalau area resistance, bila dia dah break, kita panggil resistance become support lah. So selalunya sebelum dia meneruskan kenaikan ataupun dia breakout, kita tengok retracement dia dah berkurang less than 15%, 15%. Maksudnya dekat sini supply dah memang kurang lah, volume low, and then correction pun dah berkurang daripada 15%. Kalau tengok dia punya ni, okay, dia test dulu resistance sekali, 2 kali, so kali ketiga dia break. Dekat situ kita nampak dia punya, kita nak masuk area-area yang dia tak ada wide and loose pattern lah. Kita nak masuk dekat area-area yang ada tight consolidation, and then volume very low. So kalau tengok hari ni dia break 2.2 kali ganda 50 day volume average. So average volume dia 48 million.
So volume 50 day average dia 21.89 million. So lebih kurang 2.2 kali ganda. So kalau atas 1.5 kali ganda, okey, 1.5 kali ganda, ataupun kalau darab dengan persen 150%, volume tu breakout tu dikira signifikan lah. Kalau boleh kita nak lagi banyak, lagi volume tu lagi besar, lagi better lah bila breakout tu. Kalau and then kalau kita tengok kat sini lagi cantik, kat sini ada penjualan kan, volume dalam 57 million. Kalau volume hari ni lebih daripada 57 million lagi cantik lah biasa. Tapi kalau just kena monitor a few days lagi, kalau dia boleh maintain atas 530 ni, so lebih menarik lah. And then kalau tengok dari segi dia punya QR dia pun agak menarik. Kalau kita tengok dari segi daripada bulan April 2020, dia ada kenaikan dari segi net profit dan juga EPS. So menarik lah. Dia bukan kenaikan yang spekulatif, maksudnya ada kenaikan dia tu ada cerita lah. Dalam masa yang sama, kalau kita tengok untuk tahun ni banyak counter-counter yang related dengan komoditi banyak naik aluminium, steel. So benda ni ada kaitan dengan global punya lumber kan. So kayu-kayu pun banyak naik, banyak harga naik. So itu adalah salah satu sentimen dunia. Kalau and then kalau tengok counter-counter yang macam related dengan steel juga dekat US dan juga kita tengok Hong Kong, kebanyakannya kalau macam SLCA ni pun ada kenaikan daripada bulan 11 hari tu. Kalau tengok Hong Kong pun Anggang Steel pun ada kenaikan juga. Daripada hari tu ada pullback ke MA50 masa March hari tu, masa market sendu hari tu. So dah ada kenaikan juga. Itu adalah contoh-contoh yang menarik lah. And then yang menarik Yaptek ni sebab dia punya base tu besar. So kita kena faham konsep cost vs effect. Bila base besar, selalunya kenaikan dia akan lebih lama lah. Instead of kalau kita tengok dekat sini, kalau senang nak tengok dia punya base counting ni, kita tengok dekat weekly lah. Ok, kita tengok dekat weekly. Kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 minggu basing daripada Disember. So kenaikan dia kalau kita expect, kalau dia break ni pun dia break resistance 2018 ni, kenaikan dia akan lebih sustain. Apa-apa pun ada probability untuk tak jadi. So just monitor. Just itu sajalah untuk perkongsian hari ni. Terima kasih. Thank you for support. Like, subscribe and share. Ni first video DNA Saham. Terima kasih for support. Assalamualaikum.